wa yami salam wa alayka salam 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 alayka ya rabbi. Aku boleh aja jauh-jauh. Aku tak faham macam mana. Enggak lah, aku faham bola. Faham ke? Eh, aku tak faham macam mana.
Opportunity come once again. Opportunity come once again. Opportunity. Ah, so then I'm going to say for the moment.